Orang Bunian adalah makhluk gaib yang dikatakan tidak dapat dilihat oleh kebanyakan manusia, kecuali mereka yang mempunyai penglihatan rohani. Orang Bunian dapat diterjemahkan sebagai orang tersembunyi atau orang bersiul. Orang Bunian digambarkan cantik, berpakaian gaya Asia Tenggara kuno, dan hampir sama dengan rupa manusia. Orang Bunian dikatakan mendiami hutan yang dalam atau pergunungan tinggi serta dekat dengan komuniti manusia, dan bahkan dikatakan mempunyai rumah yang sama dengan keluarga manusia. Menurut legenda, struktur sosial mereka serupa dengan manusia kuno, dengan keluarga, komuniti dan kerabat diraja. Orang Bunian sering memiliki kekuatan gaib dan harus ditenangkan dengan ritual serta adat istiadat tertentu sebelum manusia diizinkan memasuki tempat tinggal mereka. Orang Bunian umumnya dianggap baik, ramah dan menolong manusia, terutama penyihir dan dukun. Mereka dikatakan dapat berkahwin dengan manusia dan melahirkan anak yang tidak kelihatan. Menurut beberapa kisah, lelaki telah berkahwin dengan wanita orang Bunian tetapi kemudian memutuskan untuk meninggalkan komuniti Bunian dan kembali ke keluarga yang mereka tinggalkan. Tetapi ketika mereka kembali ke masyarakat manusia, mereka mendapati bahwa bertahun-tahun telah berlalu dan setiap orang yang pernah mereka kenal telah meninggal dunia. Berbalik kepada cerita Bunian di Sungai Miri, beberapa tahun lepas heboh cerita mengenai sekumpulan keluarga yang hampir dilemaskan oleh makhluk halus ketika sedang mencari lokan. Peristiwa itu berlaku beberapa tahun lepas semasa musim kemarau ketika air Sungai Miri menjadi hampir kering. Terdapat ramai penduduk berduyun-duyun ke kawasan tersebut untuk mencari lokan. Hasil lokan yang diperolehi sangat banyak dan menguntungkan bagi yang berniaga. Terdapat sebuah keluarga yang dikaitkan dengan peristiwa ini turut ikut serta dalam aktiviti mencari lokan. Namun pada hari tersebut nasib agak tidak menyebelahi karena terdapat peristiwa pelik yang berlaku. Dikatakan keluarga ini mencari lokan ke tempat yang dalam. Makin dalam makin banyak lokan yang diperolehi. Dengan tidak dijangka, sebuah susuk badan makhluk halus cube menarik ahli keluarga tersebut. Matanya kelihatan berwarna merah dan berwajah hodoh. Walau bagaimanapun, ahli keluarga yang berada dengan kejadian tersebut melihat kejadian itu lalu sempat menyelamatkannya. Mereka terus pulang ke rumah. Pada malam tersebut, mangsa bermimpi bahwa tempat tersebut ingin meminta nyawa manusia. Selepas kejadian itu, mangsa sakit untuk beberapa hari sehinggalah penyakit itu berjaya diobati oleh orang yang berilmu. Dikatakan pada masa dahulu, sebelum pembangunan pesat di Bandar Miri, tempat tersebut sememangnya agak panas karena di situ adalah tebing sungai yang dipenuhi dengan hutan belukar. Terdapat juga nelayan dulu-dulu yang menjala di kawasan tersebut sering mengalami peristiwa aneh. Ada suatu ketika jalan nelayan tersangkut di dalam air. Nelayan tersebut terus menyelam. Dengan tidak sewenang-wenangnya beliau mendapati bahwa beliau telah termasuk ke alam lain. Dikatakan alam Bunian. Jala beliau terkait di atas bumbung Bunian. Mengetahui hal itu, nelayan tersebut segera keluar dari tempat tersebut. Terdapat cerita lain mengatakan bahwa tebingan tersebut adalah tempat Jepun menjalankan hukuman pemenggalan kepala semasa Jepun menakluki bandar ini pada tahun 1941. Askar Jepun dikatakan sering menggunakan kekerasan kepada penduduk dan orang yang dianggap sebagai musuh mereka. Kepala-kepala tersebut akan dihanyutkan begitu sahaja untuk dimakan ikan.